Hai guys, selamat datang. Royal Flat Spy merupakan peranti boleh lipat pertama dipasarkan awal tahun ini dan kami dapat lihat rasa sendiri hardware yang sangat unik serta dikejar-kejar oleh ramai pengeluar telefon pintar buat masa ini. Tidak seperti peranti Samsung Galaxy Fold yang mana peranti ini hanya mempunyai skrin hadapan untuk dijadikan skrin utama bersaiz 7.8 inci. Jenis skrin pula sudah semestinya Super AMOLED untuk peranti mercu mereka. Kemudian resolusinya pula adalah Full HD Plus, sedikit lebar berbanding biasa semenjak ianya merupakan skrin yang boleh dilipat. Walaupun ianya mempunyai skrin yang fleksibel bagi membolehkan skrin boleh lipat ini menjadi komponen apabila dilipat, itu juga penting untuk melindungi skrin daripada rosak. Kali ini lebih kukuh dengan menggunakan Cicada Wing generasi kedua. Pertama kali memegangnya, saya boleh katakan agak kukuh dan sekurang-kurangnya dilindungi getah bagi mengelak kotoran seperti debu, pasir dan sebagainya. Dikuasakan oleh chip pemprosesan terbaru daripada Qualcomm, iaitu Snapdragon 855. RAM yang dibekalkan di sini adalah 6 hingga 8GB serta storan 128 sehingga 256GB. Menurut mereka, peranti ini juga dijangka akan mempunyai sokongan 5G daripada Qualcomm dan akan menggunakan modem terbaru itu dijangka dilancarkan di Eropah serta di seluruh dunia. Sistem operasinya di sini adalah WaterOS berasaskan Android 9 Pie, tetapi tidak memfokuskan navigasi gesture dan sebagainya. Multitasking juga menawarkan drag and drop apabila membuka aplikasi sebelah menyebelah memanfaatkan skrin yang besar ini. Kemudian kameranya pula dimasukkan 16MP telephoto serta 20MP wide angle sebagai fungsi yang lebih terletak pada bahagian belakang jika peranti ini dilipat. Kemudian untuk menangkap gambar selfie, anda hanya perlu pusingkan skrin dan halakan kamera kepada anda. Secara automatik, skrin akan dibuka pada bahagian belakang memudahkan pengguna menangkap selfie. Berat peranti ini sebanyak 320 gram dengan binaan campuran aluminium dan plastik di bahagian luar. Bateri berkapasiti 3970 mAh yang turut menyokong pengecasan pantas Flat Spy dinamakan sebagai RO Fast Charging Technology. Royal Flat Spy ini sudah pun dijual di pasaran China pada harga 8,999 yuan dan jika menggunakan mata wang Malaysia mencecah sehingga 5,479 ringgit. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.